satu kuliah online. So saya akan buat kuliah online tu pada hari Ahad. Nanti saya bagi tahu masa dia. Jadi saya harap kamu boleh spend masa lah dalam pukul 8 hingga 9 malam saja hari Ahad. Okay, tapi apa-apa pun nanti saya akan bagi tahu balik semula lah. Okay, kalau saya start awal 7.30 sampai ke 8.30 pun okey juga. Jadi nanti saya update balik semula. Tapi saya nak buat lagi satu last kuliah untuk chapter 6 lah. Okay. So tadi masa petang tadi kita berhenti dekat part remainder theorem, di mana remainder theorem divisor kita adalah kuadratik. Dan kita tahu kalau divisor kita kuadratik, remainder kita akan dalam form AX tambah B. Okey. Cumanya untuk ini tadi saya present awak guna this example kan, di mana saya kata X cube tolak 2X tambah 5, saya dividekan saja dengan X squared tambah 3. So saya akan dapat quotient saya X dan saya akan dapat remainder saya adalah negative 5X plus 5. Okay. So ini tak ada masalah sebab kita guna long division. So ini memang betul lah. Ya Iza? Awak tertekan ke? Okay. Tapi untuk guna long division, untuk guna remainder theorem, syarat dia dekat sini adalah bila kita guna remainder theorem, divisor kita mesti equals to 0. So, bila kita ada kuadratik kita tu mestilah boleh dapat nilai real number. Okay. Since kuadratik, kita punya divisors kita untuk kuadratik ini, dia tiada solution. Sebab kalau kamu tengok di sini, x squared tambah 3 equals to kosong, dan bila saya nak cari nilai dia, nilai x tersebut, saya akan dapat imaginary number. So tak boleh lah, dia mesti dapat real number. Jadi dekat sini saya tak boleh guna remainder theorem. Okay, so nak guna remainder theorem, saya punya divisor mesti boleh sama dengan kosong dan saya punya x saya mesti dapat dalam real number. Dia bukan complex number. Okay, jadi dekat sini saya tak boleh guna remainder theorem. Dia mesti boleh guna long division sahaja. Okay, jadi tak bolehlah guna remainder theorem. Sebab itulah tadi saya tak dapat solvekan dia. Okay, so dekat sini tak boleh guna. Okay, jadi jangan guna. Gitu pula. Okay. Cumanya saya tadi kan nak tunjuk, tapi example yang saya tunjuk kepada awak, dia tidak jadi. So dekat sini, awak ambil maklum lah. Kita tahu dekat sini bila kita nak cari guna remainder theorem, kita kena pastikan divisor kita equals to 0 dan kita boleh dapatkan nilai x kita tu, dia adalah real number. Okay. So kalau kita pergi kepada kita punya example di sini, example 4. So find the remainder when polynomial x equals to x to the power 4 plus x cubed minus 2x squared plus 4x minus 5 is divided by x plus 3. So bila kita nak cari remainder ini tanpa kita guna long division, so untuk yang linear punya divisor dia tak ada masalah. Kita akan buat sahaja dx, okay. So dx sama dengan kosong. Okay, divisor kita sama dengan kosong. So bila kita buat, polinomial kita adalah x power 4 plus x cube minus 2x squared plus 4x minus 5. So divisor kita adalah x tambah 3. Jadi bila kita ikutkan dia sama dengan kosong, so x tambah 3 sama dengan kosong, so x kita adalah negatif 3. Jadi kita cari p negatif 3. So ini akan jadi negatif 3 kuasa 4 tambah negatif 3 kuasa 3 tolak 2 negatif 3 kuasa 2 tambah 4 darab negatif 3 tolak 5. So kita just tekan kalkulator. Tolong cari untuk saya. Kalkulator saya tak ada. $81. Berapa awak tadi? Saya dengar tadi awak cakap. Kejap madam, kejap. Saya kira balik. 19 bah. 19. Ya, 19. 19 madam. Okay. So saya dapat 19 lah dekat sini. Sebelum saya terlupa, sebenarnya kan saya lupa nak explain kat awak. Kenapa kita kena buat divisor equals to 0? Saya lupa nak explain pasal tu. Okay. Actually, kalau kita ingat pasal kita punya long division,
Long division kita kan, bila kita buat px over dx kan, so mesti sama dengan qx plus rx over dx. Ataupun saya boleh je jadikan px sama je dengan qx times dengan dx plus rx. Okay, kalau saya nak jadikan tanpa saya guna long division, sebab qx ni dia datang dengan long division. Dia takkan dapat daripada mana-mana. Dia mesti datang dengan long division. Jadi, untuk saya cari remainder menggunakan remainder theorem, saya terpaksa jadikan yang ini kosong. Sebab saya tak tahu qx saya. Qx saya hanya dapat melalui long division sahaja. Sebab kalau kita tengok sini px, sini dx, sini adalah qx. So qx ni hanya datang untuk long division. Jadi, saya kena jadikan ini kosong. So, nak jadikan dia kosong, hanya ada satu cara dia lah. Divisor kena kosong. Sebab bila divisor kosong, kosong darab dengan qx akan dapat kosong. Sebab itulah dia akan left dekat kita px sama dengan rx. Okay. So di situlah berlakunya kenapa divisor ini kena kosong. Saya lupa nak explain tadi. Okay. Jadi kata yang lain, bila kita nak cari remainder theorem, first step adalah jadikan divisor equals to 0. Kemudian substitute masuk ke dalam polinomial dan dapatkanlah nilai remainder. Okay. Okay, untuk example 5 pun sama juga. Oh tidak, soalan nombor 5 ni dia cari benda lain. Sebab dia kata bila x power 4 tambah kx cube tambah 5x squared tolak 6x tolak 8, kita dividekan dengan x tambah 2, the remainder dia adalah 16. Cari k. Yang ni lain sikit, dia suruh cari k. Jadi kita tahu polinomial kita adalah x power 4 plus kx cube plus 5x squared tolak 6x tolak 8. So divisor kita adalah x tambah 2. Jadi first step adalah jadikan divisor equals to 0. So means that x plus 2 equals to 0. So x equals to negative 2. So kemudian kita tahu p negative 2 sama je dengan remainder dia. Okay. Jadi remainder dia adalah 16. Maksudnya p negative 2 akan sama dengan 16. Okay. Jadi gantikan negatif 2 ni masuk ke dalam x kita. So ni akan jadi negatif 2 kuasa 4 tambah k darab negatif 2 kuasa 3 tambah 5 negatif 2 kuasa 2 tolak 6 negatif 2 tolak 8 sama je dengan 16. Okay, kemudian tekan je kalkulator. Sekarang saya dah ada kalkulator. Lari tadi saya ambil. Lepas negatif 2 kuasa 4. Kemudian tambah 5 negatif 2 kuasa 2 tolak 6 kuasa darab dengan negatif 2 tolak 8. Okay, saya akan dapat 40 tambah negatif 2 kuasa 3 negatif 8k. So kita akan dapat 40. Anak saya main habis. Okay, sekejap 40 tolak 8k sama je dengan 16. So simplified. So 16 tolak 40, saya dapat negatif 24. So k adalah positif 3. Okay. So boleh ke? Okay, so ni cara easy je lah soalan dia. Okay, kemudian kita tengok example 6. The polynomial ax to the power 4 minus 5x cubed plus bx squared minus 7x plus 1 left a remainder of negative 8 when it is divided by x minus 1 and a remainder of 11 over 2 when divided by 2x plus 1. Determine the values of a and b. Okay, so dekat sini dia bagi polynomial dia adalah 8x to the power 4 minus 5x cubed plus bx squared minus 7x plus 1. Dia cakap remainder dia adalah negatif 8 bila dia divide dengan x minus 1. Maksudnya bila divisor dia adalah x minus 1. So kita kan kena let equals to 0. Jadi kita tahulah P1
Okay, tak apalah kita buatlah dulu. Ini bila x minus y equals to 0, so x sama dengan 1. Okay, jadi P1 sama je dengan remainder 1 iaitu negatif 8. Okay, jadi P1 adalah sama dengan 8. Okay, kemudian kalau divisor saya adalah 2x plus 1, so divisor kena equals to 0. So x sama dengan negatif half. Jadi P negatif half sama je dengan remainder negatif half. So remainder negatif half adalah 11 over 2. So P negatif half sama je dengan 11 over 2. Okay, so ni akan dapat satu equation. So sini pun akan dapat satu equation. So kena ganti dekat mana? Kena ganti dekat dalam ini. Okay, jadi kita pun gantikanlah dia. Okay, so P1 adalah A 1 to the power 4 minus 5 1 to the power 3 plus B 1 to the power 2 minus 7 times 1 plus 1, and this is equals to 8. Okay, simplified saya dapat A minus 5 plus B minus 7 plus 1 equals to 8. So saya dapat A plus B, negatif 5 tolak 7 negatif 12, tambah 1 negatif 11, 8 campur 11, 19. Equation pertama. Kemudian equation yang kedua, so A2 to the... Equation kedua kita dapat daripada negatif half. So A times negatif half to the power 4 minus 5 times negatif half to the power 3 plus B times negatif half squared minus 7 times negative half plus 1 is equals to 11 over 2. Okay, so yang ni kena guna calculator lah. So negative half to the power of 4. So saya akan dapat 1 over 16A. Kemudian negative half to the power of 3. So ni akan dapat negative 1 over 8 times dengan negative 5. So dapat positive 5 per 8. Kemudian negative half to the power of 2. Positive 1 per 4B. Kemudian plus 7 over half plus 1 equals to 11 over 2. Jadi saya simplify equation ni. So 1 per 16A tambah 1 per 4B. Sama dengan, okay. So saya ada 5 per 8. Tambah je dengan 7 per 2. Tambah dengan 1. Saya dapat 4 per 1 per 8. Kemudian dia bawa pergi sebelah. So 11 per 2 tolak dengan 4 per 1 per 8. So saya akan dapat 3 per 8. Okay, so ini equation yang kedua lah. Okay, tamat pula. Okay, so now saya ada apa tadi? 1 per 16. Tamat sekejap Okay, so now saya dah ada dua equation ini. So apa yang kita boleh buat adalah kita kena guna simultaneous equation. Jadi pilihlah mana-mana yang kamu nak kena buat. Nak equatekan pun boleh, nak darab dan masukkan pun boleh, so sekatilah. So dekat sini katakanlah saya nak jadikan A sebagai subjek, so 19 tolak B. So bawa kepada 1 per 16 darab 19 tolak B tambah 1 per 4B sama dengan 3 per 8. So ni 19 per 16 tolak 1 per 16B tambah 1 per 4B sama dengan 3 per 8. Kemudian berapa ni? Negatif 1 per 16. Kemudian tambah 1 per 4. So kita dapat 3 per 16B. Kemudian 19 per 16 tu bawa pergi sebelah. So jadi 3 per 8 tolak sahaja dengan 19 per 16. So saya dapat negatif 13 per 16. Jadi B adalah dividkan dengan 3 per 16. Saya dapat negatif 13 per 3. Betul ke ni? Ke saya salah ni? Sekejap
1/16A tolak 5/8. Tolak. Itulah 5/8 betul. Ni negatif 1/2 square. Kalau saya salah beritahu. 1/4B. Kemudian negatif 7, negatif half. Positif 7/2 tambah 1 sama 11/2. Itulah 5/8 tambah 7/2 tambah 1. Okey, jadi 11/2 tolak dengan answer. 6, sini 3/8. Betul lah tu. Okey, lepas tu cari A. So A adalah 19 tolak 13/3. So sini saya akan dapat 70/3. Apa nombor dia macam tak lawa eh? Sekejap. Sekejap. 2. Ya. Ni 1/16. 1/4. 3/8. Ni 1, 19. Oh ya, betul lah. Ngam. Okay, so itu adalah caralah macam mana kita nak guna remainder theorem. Ada lagi ke? Ada lagi soalan dia. Sorry awak. So determine the remainder when polynomial x equals to 3x to the power 4 plus 5x cube plus x plus 6 is divided by x squared minus 1. So untuk yang ni dia ada divisor dia kuadratik. So di mana bila kita tahu divisor dia kuadratik, kita punya remainder adalah linear. Macam tadi divisor kita adalah linear, so kita punya remainder akan dapat constant. So untuk yang ini divisor dia adalah kuadratik, jadi kita punya remainder mesti dalam form AX tambah B. Dia mesti linear. Okay. Jadi first kali mesti jadikan divisor sama dengan kosong dahulu. So kita ada x squared minus 1 equals to 0. So bila kita factorize dia akan jadi begini. So kita dapat root dia lah. So x sama dengan 1 dan x sama dengan negatif 1. So maksudnya P negatif 1 sama je dengan remainder negatif 1 iaitu A times negative 1 plus B. So we got negative A plus B. Okay, kemudian P1 sama je dengan remainder 1 iaitu A times 1 plus B. So kita akan dapat A plus B. Okay, mana saya dapat yang ini? Saya ambil masuk ke dalam general ini. Okay. So kita akan dapatlah P negative 1 sama dengan negative A plus B. P1 sama dengan A plus B. So kita nak cari nilai A dan B untuk remainder kita lah. Jadi kita ada dua equation dekat sini. So polinomial kita adalah 3x kuasa 4 tambah 5x kuasa 3 tambah x tambah 6. Jadi kalau saya nak ganti masuk ke dalam P1, so kita jadi 3 times 1 to the power 4 plus 5 times 1 cube plus 1 plus 6. Okay. So this one is equals to A plus B. Okay, jadi simplified saya dapat 3 tambah 5 tambah 1 tambah 6 sama dengan A tambah B. So 5, 8, 1, 9, 15. So 15 sama dengan A tambah B. Equation pertama. Kemudian P2 pula. P negative 1. So ganti masuk ke dalam 3 negative 1 to the power 4 plus 5 to the power of negative 1 to the power 3 plus 1 plus 6. A plus negative 1 plus 6. Okay. So this one is equals to negative A plus B. Okay. Jadi kita simplify, sini akan dapat 3. Sini akan jadi minus 5. Negative 1 plus 6 equals to negative A plus B. So 3 tolak 5 negatif 2. Tolak 1 negatif 3 tambah 6. 3. 3 sama dengan negatif A tambah B. Equation yang kedua. Okay, so kemudian equation 1 tolak 2. So 15 tolak 3, 12. A tolak negatif A, 2A. Jadi A sama dengan 6. Kemudian ganti salah satu. So 15 sama dengan 6 tambah B. Jadi B adalah 9. So dekat sini kita dapatlah
Jangan tinggalkan macam ni tau. Sebab remainder dia mesti dalam AX tambah B. So Rx adalah 6X tambah 9. So remainder dia adalah 6X tambah 9. Okay kah? Okay kah semua? Okay, so itu cara macam mana kita nak cari remainder theorem menggunakan divisor dia yang kuadratik. Okay. Okay, so yang ni pun ada juga dia bagi contoh untuk yang mana kalau dia ada unknown P dengan Q. Okay, so kalau saya ada x power 4 plus 4xq plus px squared plus qx plus 5 is divided by x squared minus 1, the remainder is 2x plus 3. Find the value of P and Q. Macam tadi juga, first kali divisor kena equals to 0. So bila divisor equals to 0, kita akan dapat x minus 1, x plus 1 equals to 0. So x sama dengan 1 dan juga x sama dengan negatif 1. Okay. Kemudian kita akan ganti masuk P1 sama je dengan 2 times 1 plus 3. Okay, sebab kita tahu Rx dia adalah 2x plus 3 kan. Jadi bila kita nak dapatkan P1, kita gantikan saja x dia dengan 1. So dia jadi 2 plus 3 which is 5. Bila P negative 1, so dia akan jadi 2 times negative 1 plus 3. Okay, so dia akan jadi negative 2 tambah 3 which is 1. Okay, now kita ganti masuk ke dalam polinomial x kita iaitu 1 power 4 plus 4 times 1 cube plus p times 1 squared plus q times 1 plus 5 equals to 5. So bila simplified 1 plus 4 plus p plus q plus 5 equals to 5. Jadi kita akan dapat p plus q sama dengan negative 5. Okay, equation yang pertama. Okay, kemudian masukkan untuk negative 1. So negative 1 to the power 4 plus 4 times negative 1 cube plus p times negative 1 squared plus q times negative 1 plus 5 equals to 1. Okay, simplified. So 1 minus 4 plus p minus q plus 5 equals to 1. Okay, so kita akan dapat sini p tolak q sama dengan 1 tolak 4 negatif 3 tambah 5, 2, 1 tolak 2 negatif 1. Question yang kedua. Okay, kemudian kita simultaneous equation sebab kita nak cari nilai P dan Q. Jadi kita nampak dekat sini equation 1 boleh tolak dengan equation 2 di mana P tolak P kosong, Q tolak negatif Q adalah positif 2Q, negatif 5 tolak negatif 1 adalah 6. So Q sama dengan 3. Kemudian masukkan dalam mana-mana. So P tambah 3 sama dengan negatif 5. So P adalah negatif 5 minus 3 which is negatif 8. So dekat sini kita dapat dua jawapan lah. Q sama dengan 3 dan P sama dengan negatif 8. Okay, ada soalan di sini? Ada. Okay. So kita pergi kepada soalan yang seterusnya. Oh tiada. Okay, so kita tengok teorem yang seterusnya. Tadi kita dah belajar pasal remainder theorem. So now kita nak belajar teorem yang seterusnya. Nama dia adalah factor theorem. So factor theorem ni adalah apa? Dia berbeza dengan remainder lah. Bukan berbeza, dia sama je. Cumanya kalau remainder theorem dia ada remainder, ada nilai. Tapi untuk factor theorem, remainder dia adalah kosong. So kalau remainder dia kosong, dia bagi namanya adalah factor theorem. Jadi nak cari guna factor theorem ni, dia sama saja step macam kita cari remainder theorem. Cuma beza dekat sini adalah instead of dapat nilai, dia akan remainder tu sama dengan kosong. Okay. So dia kata kat sini, if the remainder obtained from dividing the polynomial Px by x minus a is 0, then the linear term x minus a is called a factor of the polynomial Px. Okay, kalaulah kita bahagikan dengan divisor kita, dan kita dapat remainder dia kosong, erti kata yang lain, divisor kita tu adalah faktor kepada polinomial tersebut. Okay. So kat sini dia bagilah, if PA equals to 0, then x minus a is a factor of Px. Okay, so kalau dia nak cakap cari factor of Px,
So sebenarnya kita kena cari polynomial A is equals to 0. Okay, itu je lah, itu adalah factor theorem. Dia senang sangat lah. Tadi remainder theorem, kita cari nilai remainder. But now untuk factor theorem, nilai kita tu mesti sama dengan kosong. Nilai remainder mesti sama dengan kosong. Okay. So kalau kita tengok dekat example 9 ni, dia kata determine whether the following linear functions are factors of the given polynomial. So dia nak suruh check betul ke tidak divisor kita iaitu x minus 3, 2x minus 1, x plus 1 ini adalah faktor kepada polinomial kita. So tadi kita dah cakap kan, kalau linear tu ada linear term x minus a adalah faktor, dia membawa maksud remainder dia adalah kosong. Okay, jadi kita kena cari yang inilah. Kalau betul dia kosong, maka dia adalah faktor. So kita kena substitute nilai. So first divisor kita kena equals to 0. So bila divisor equals to 0, kita dapat x minus 3 sama dengan kosong. So x sama dengan 3. Jadi kita nak cari P3. So kita ganti je masuk 3 tolak 7 darab 3 sebab dia suruh show je kan. Kan dia suruh tengok je 3 cube. So kita check guna calculator. So 3 tolak 7 alpha x tambah 5 alpha x squared tolak alpha x cube. So kita calculate nilai x sama dengan 3. So kita akan dapat sini adalah kosong. Okay, so dia punya ayat since P3 is equals to 0, thus x minus 3 is a factor of Px. So dia easy lah. Okay, kita hanya check saja adakah equals to 0. Kalau dia equal to 0, maksudnya dia adalah factor. Macam tu. Okay, tu untuk soalan A. Soalan B, kita check. Divisor dia adalah 2x minus 1. So kita kena equals to 0 dahulu. So 2x minus 1 equals to 0. So x sama dengan half. Okay, so kita ganti masuk ke dalam polinomial kita. P half. So dia jadi 2 half cube tambah 3 half squared tolak 8 half tambah 3. So just tekan je calculator. 2 alpha x cube tambah 3 alpha x squared tolak 8 alpha x tambah 3. So calc nilai x adalah 1/2. So saya dapat sini nilai dia adalah kosong. Kebetulan je saya kira dapat kosong So maksudnya bila dia kosong means 2x minus 1 ni adalah faktor kepada Px. Is a factor of Px. So sangat easy lah untuk cari faktor ni, sangat easy. Awak kena cari nilai dia remainder dia kosong sahaja. Kalau remainder dia kosong, automatically dia adalah faktor. Kita nak. Okay, so kita try tengok untuk yang C ni pula. Divisor dia adalah x plus 1. So kena equals to 0. Jadi x plus 1 equals to 0. So x equals to negative 1. So saya nak cari P negative 1. So negative 1 to power 4 minus 2 times negative 1 cube plus 3 times negative 1 minus 6. So just tekan je calculator. So x power 4 minus 2 alpha x cube plus 3 alpha x minus 6. So tekan calc di mana x dia adalah negative 1. So saya akan dapat sini adalah negative 8. Okay. So since P negative 1 equals to negative 8, thus dia ada remainder kan? Maksudnya dia bukanlah linear factor. Thus x plus 1 is not a linear factor of Px. Okay, macam tu je lah. Boleh semua orang follow? Alright, okay, so sangat easy sebenarnya chapter 6 ni. Okay, so kita tengok pula soalan yang seterusnya.
if 2x plus 1 is a factor of polynomial Px equals to 2x cubed plus 2x squared minus 5, find the values of P. Dia kata 2x plus 1 ni adalah faktor kepada polinomial ini. So bila dia faktor maksudnya P x sama dengan negative half lah kan. So P negative half mesti sama dengan kosong. Okay. Jadi divisor kan 2x plus 1. Jadi bila divisor ni equals to 0, so kita akan dapat x dia adalah negative half. Jadi P negative half ni kena sama dengan kosong. Baru dia adalah factor. Okay, so ganti masuk je lah. So ni 2 times negative half cube plus P times negative half squared minus 5 equals to 0. So kita simplify dia. So 2 times negative half cube. Okay, minus 5. So saya dapat sini adalah negative 21 over 4 equals to negative P over 4. So P adalah 21. Okay, jom kita teruskan dengan example 11. So the polynomial 2x cubed plus x squared plus bx plus 8 has a factor of x minus 1 and give a remainder of 50 when divided by x minus 3. Determine A and B. Okay, so dekat sini dia ada campur dekat sini. Dia kata ada factor x minus 1. Okay, hint dia adalah factor. Dan kemudian ada remainder 50 bila divided by x minus 3. So dekat sini dia gabung factor theorem and remainder theorem. So dia suruh cari A dan B. Jadi kita kena ingat balik lah, kalau factor maksudnya dia kena equals to 0. Kalau remainder, dia akan equals to remainder lah. Okay, jadi
So dekat sini akan dapat, okay, kalau lah dia P1, ni saya tulis direct di mana kalau X minus 1, dia adalah P1. Okay, jadi bila P1, dia akan equals to 0. Kenapa? Sebab mereka adalah factor. Okay. Jadi untuk yang P3, dia akan equals to 50. Okay, kenapa? Sebab dia ada remainder 50 bila divide dengan X tolak 3. Okay, so lepas dah buat macam ni, kemudian saya akan ganti masuk ke dalam PX saya. So saya gantilah 2 1 cube plus A1 squared plus B1 plus 8 equals to 0. So we got 2 plus A plus B plus 8 equals to 0. So A plus B equals to negative 10. Equation 1. Okay, kemudian masuk pula untuk P3. So 2 times 3 cube plus A times 3 squared plus B times 3 plus 8 equals to 0. So kita akan dapat 2 times 3 cube. So 54 plus 9A plus 3B plus 8 equal to 50, bukan 0, maafkan saya. 50, sini 50. Okay. So sini saya akan dapat 9A plus 3B equals to, so 54 plus 8, 62, bawa pergi sebelah. So 50 tolak 62, saya dapat negatif 12. Equation yang kedua. Okay, then saya akan buat simultaneous equation. Okay, so di mana equation pertama tu saya darabkan dengan 3. So bila equation pertama saya darabkan 3, saya akan dapat 3A tambah 3B sama dengan negatif 30. So saya nak tolak dengan equation yang kedua iaitu 9A tambah 3B sama dengan negatif 12. Saya nak tolak mereka So dia akan jadi 3 tolak 9 negatif 6A. 3 tolak 3 mati. So negatif 30 tolak negatif 12. So saya dapat negatif 18. So A dekat sini adalah 3. Kemudian ganti salah satu untuk saya dapatkan B. So 3 tambah B sama dengan negatif 10. So B adalah negatif 13. So di sini A saya adalah 3 dan B saya adalah negatif 13. Okey ke semua? Okay, so sangat-sangat easy dekat sini. Awak kena ingat macam ni je, kalau dia bawa faktor, maksudnya remainder dia kosong. Kalau dia bawa remainder, maksudnya remainder dia adalah equals to remainder. Okay. Dan kalau kita tengok pada example 12, the polynomial x cubed minus 13x plus k is exactly divisible by x minus 4. Find the constant k. So apa maksud perkataan exactly divisible? Maksudnya dia boleh dibahagikan. Okay. Jadi bila dia boleh dibahagikan, means dia ada remainder ke tiada remainder? Tadi orang jawab Tiada remainder kan madam? Okay, well done. Tiada remainder, betul Syamil. Bila dia exactly divisible, dia tiada remainder. Jadi kita dah dapat hina dekat sini. So maksudnya dia adalah factor. Okay. So bila kita buat dekat sini, kita tahulah P4 sama je dengan kosong. Okay. So ganti je masuk ke dalam ini. 4 cube minus 13 times 4 plus K sama dengan kosong. So K adalah, so ganti je lah 4 darab 4 cube tolak 13 darab 4. So saya akan dapat 12, so buat di sebelah negatif 12. Okay, ni sangat-sangat easy. Okay, cuma word dia je ditukar, exactly divisible. So maksudnya dia tiada remainder. Okay. Kemudian example 13, given that the expression 3x cubed plus ax squared plus bx minus 12 is exactly divisible by x squared plus 2x minus 3. So ini pun ada lagi perkataan exactly divisible by x squared plus 2x minus 3. Determine the values of a and b, factorize the expression completely. So kat sini dia ada perkataan baru pula, factorize. Okay. So first kita cari dulu values of a and b, sama je macam tadi. So di mana kita tahu divisor kita kena equals to 0. So x squared plus 2x minus 3 kena equals to 0. Jadi dekat sini bila kita factorizekan dia, x minus 3, x plus 3x minus 1.
Kan, x squared negatif 1 tambah 3, 2 tolak 3. Okay, so means that x sama dengan 1 dan x sama dengan negatif 3. Kemudian kita tahu P1 sama dengan 0 dan P negatif 3 sama dengan 0. Kenapa? Sebab mereka exactly divisible. Okay, jadi means that mereka adalah factor. So bila factor kena equals to 0 lah remainder dia. Okay, jadi bila kita buat kat sini dia akan jadi 3 1 cube tambah A1 squared tambah B1 tolak 12 sama dengan 0. Okay, jadi bila kita buat 3 tambah A tambah B tolak 12 sama dengan 0. A tambah B, 3 tolak 12 adalah negatif 9. So bawah di sebelah adalah positif 9. Equation pertama. Kemudian P negatif 3, so 3 times negatif 3 cube plus A times negatif 3 squared plus B times negatif 3 minus 12 equals to 0. So ni bila kita buat 3 times negatif 3 cube, okay, negatif 81 minus 12, saya dapat negatif 93 bagi sebelah positif 93. Ini akan jadi 9A tolak 3B sama dengan negatif 93. Okay, kemudian kita pun question pertama ni saya darab dengan 3 dulu. So dia akan jadi 3A tambah 3B sama dengan 27. Equation yang keempat. Jadi equation yang keempat, maafkan saya, 2 tolak saja dengan 4. So equation 2 tolak 4, 9A tolak 3, 6A. Negatif 3 tolak, bukan tolak tambah silap-silap. Tambah. 9A tambah 3A dapat 12A. Negatif 3 tambah 3, 0. So negatif 93 tambah 27. So dapat negatif 66. Jadi A adalah bagi dengan 12, negatif 11/2. Okay, kemudian kita ganti untuk dapatkan B. So negatif 11/2 tambah B sama dengan 9. So B adalah 9 tambah 11/2. So saya dapat 29/2. Itu kan 9 tambah 3, 12. Negatif 93. Tambah 27. Negatif 66. Itulah. Okay. So itu untuk yang A dan B. Kemudian dia suruh factorizekan the expression completely. Okay. Jadi kalau kita nak factorizekan dia, apa yang kita kena buat adalah, sekali kita cari dululah Px. Ya Syami? Madam, cuba balik ke example ke 12. Yang sorry, yang di bawah madam, yang tadi. Ini 3 darab negatif 3 kuasa 3 tolak 12 dapat negatif 93. Jadi kalau bawa ke kanan dia akan jadi positif. Oh ini yang dapat negatif 93. Sini lah salah. Ya. Sini akan jadi 93 tambah 27. So saya dapat 120. Sini akan jadi 120. 120 bagi 12, saya dapat 10. So sini 10 lah. Okay, thank you Syami. Okay, kemudian sini akan jadi 10 tambah B. So B sama dengan negatif 1. Baru ngam. Okay, jadi dekat sini 3x³ tambah A adalah 10. B kita negatif 1. Kemudian tolak 12. Okay, now kita nak factorizekan dia. Okay, so kita nak cari factorization dekat sini. Apa yang kita kena buat, kita tahu bila kita guna long division, kita dividekan dengan yang ini, kita mesti dapat remainder dia kosong-kosong. Okay, cumanya bila kita nak factorize, kita kena guna long division lah. Jadi apa yang nak buat adalah 3x³ tambah 10x² tolak x tolak 12. Saya dividekan dengan x squared tambah 2x tolak 3. So nak masukkan x³ dengan 3x³ ni, saya kena darabkan dengan 3. Kemudian x. Sebab 3x darab x squared dapat 3x³. Okay. So ni akan jadi 3x³. Kemudian 3x darab 2x, positif 6x squared. 3x darab negatif 3, negatif 9x. So 3x³ tolak 3x² mati. 10 tolak 6 positif 4x². Negatif 1 tambah 9, 8x.
Okay, negatif 1 tambah 9 atau 8x. Kemudian bawa turun negatif 12. Okay. Kemudian kita nak masukkan 4x squared. So saya kena tambah 4 sebab 4 darab x squared dapatlah 4x squared. 4 darab 2x dapatlah 8x. 4 darab negatif 3 negatif 12. So kalau awak punya dekat atas tu dah betul, awak punya long division kat sini bila awak divide mesti dapat kosong-kosong-kosong lah. Sebab itulah dia adalah factor. Okay. Jadi kita punya long division, kita punya factorization jadi macam mana? So bila kita buat long division ini, kita punya jawapan akan jadi macam ni. Kita guna part ni QX dx plus Rx. Okay. So dia akan jadi, Rx kita kosong, so dia akan left dengan QX dengan dx je lah. So 3x tambah 4, darab dengan divisor, x squared tambah 2x tolak 3. Tapi dekat sini kita tak factorizkan lagi kerana kuadratik kita tu boleh difactorizkan. Okay, so based on tadi dekat atas ni, kuadratik kita adalah x tambah 3, x tolak 1. So kita ganti balik. So ni akan jadi 3x tambah 4, x tambah 3, x tolak 1. So ini adalah factorization kita. Okay, so far okay? So dia direct sajalah dekat sini. Okay, untuk factorization ni awak kena guna long division. Itu tak boleh lari lah. Okay, so itu saja untuk factor theorem. Kemudian kita masuk the last part dalam theorem, nama dia adalah roots and zeros of a polynomial. Okay, zero of polynomial is a number a such that PA equals to 0. X equals to A is called a root of the polynomial equation Px equals to 0. So nak kenal pasti siapa itu root, siapa itu zeros. Tadi dalam kita belajar pasal factor, kita tahu tadi yang kalau di dalam bentuk begini, contohnya x minus A, x minus B, x minus C. Okay, so ini namanya adalah factor, linear factor. Okay, tapi bila kita equalkan dia dengan kosong, setiap faktor ini kita equalkan dengan kosong, kita akan dapat root. Okay, so dia akan jadi macam ni lah, x sama dengan A, x sama dengan B, x sama dengan C. Okay, dengan syarat polinomial dia kena equals to 0. Okay, so itu adalah x equals to something adalah dikenali sebagai root. Okay, so 0 adalah apa? 0 adalah root tapi tak ada x. So bila x equals to A adalah root, jadi kita buang x equal, tinggal A sahaja. So itu adalah 0. Jadi erti kata yang lain, untuk cari roots dan zeros, kita kena equatekan polinomial kita dengan kosong. Lepas tu kita dapatkan linear factor kita kat sini. Okay. Then kita carilah nilai dia berapa. Sini semua ni equals to 0, sini equals to 0, sini equals to 0. Then x equals to A, x equals to B, x equals to C dikenali sebagai root. Dan A, B, C dikenali sebagai 0. Itu saja dia punya roots and zero of polynomial. Okay, so dia sangat easy lah untuk roots and zeros ni. Tengok dia ada bagi, if x equals to A is a root of polynomial equation Px equal to 0, then x minus A is a factor of Px. So dia mesti datang daripada factor, dia tak boleh tiba-tiba je. Tidak, dia mesti datang daripada factor. So erti kata lain, polinomial awak mesti equals to 0 dahulu. Okay. Jadi kita tengok dekat example 14, dia suruh showkan negative 4 is a zero of 6x cubed plus 23x squared minus 5x minus 4. So kita kena ingat tadi, 0 ini dia hasil daripada factor. Okay, dia hasil daripada Px equals to 0. Jadi kalau kita nak showkan negative 4 ni adalah 0, so kita kena showkan dia masukkan negative 4 ni ke dalam, sebab negative 4 ni maksudnya x dia sama dengan negative 4. Adalah root. Jadi x tambah 4 ni adalah linear factor. Okay, jadi kita kena showkan negative 4 ni x dia masukkan ke dalam ini sama tak sama kosong. Kalau sama maksudnya dia adalah 0. Okay. So kita pun gantikan sahaja. P negative 4 adalah 6 negative 4 cube plus 23 negative 4 square minus 5 times negative 4 minus 4. So just tekan je kalkulator awak. 6x cube plus 23x squared. Kosong, madam, kosong.
5x minus 4. Dapat apa? Kosong. Kosong. Okay. So dapat kosong kan? Jadi kita terus je lah direct. Since P negative 4 equals to 0, thus x plus 4 is a linear factor of Px, and therefore negative 4 is a 0 of Px. Okay, so 0 ni dia takkan datang daripada diri dia sendirilah, dia datang daripada factor. Okay, kemudian kita tengok example 15. Factorizekan Px sama dengan 2x cubed minus 9x squared plus 3x plus 4 and write all the zeros. Okay, tadi masa example 13, okay, kita nak factorizekan dia, kita kena guna long division. Okay, cumanya dekat sini kita dah tahu dah kita kena divide by apa. Okay, ni kita kena divide by x squared plus 2x minus 3 kan. Tapi untuk soalan ini, dia dah beritahu tak kena divide dengan apa. Ada beritahu tak? Tiada Okay, so tiada. Apa saya seorang jawab ni? Mana yang Tiada. Okay. Tiada. Okay, dia tak ada pun beritahu kat kita. So macam mana kita nak factorizekan dia? Sebab nak guna factorize, kita kena long division. Tapi kita tiada divisor. Jadi kita kena cari sendiri. So macam mana nak cari? Kita kena tekan je guna calculator. Nama dia adalah try and error. So try and error method. So awak cari saja apa nilai x yang menyebabkan polinomial ini kosong. Cari apa nilai x yang menyebabkan polinomial ini kosong. Polinomial ini kosong. So cari je apa nilai x yang menyebabkan polinomial ini kosong. So since dia adalah try and error, so just tekan calculator dahulu. So buat dulu dalam alpha general 2x cubed minus 9 alpha x squared tambah 3 alpha x tambah 4. Kemudian kita tekan calc, kita gantilah, katalah x sama dengan kosong. Tak boleh sebab bila x sama dengan kosong kita guna calculator dapat 4. So kita tak nak. So katakanlah x dia sama dengan 1. Okay, bila kita tekan 1 dia dapat kosong. Okay, at least satulah faktor dia. Okay, so kita pun cakap P1. Okay, bila kita tekan calculator, 2 1 cube minus 9 1 squared plus 3 1 plus 4 is equals to 0. So maksudnya, linear factor dia akan jadi x minus 1. So, x minus 1 is a linear factor of Px. Okay, so ni by using try and error method lah. Okay, kalau dia dapat nilai bukan kosong, janganlah tulis dalam jawapan. Tapi since kita tahu bila tekan K1, dia dapat kosong, baru itu tulis dalam jawapan. So P1 adalah sama dengan kosong. So x minus 1 adalah linear factor of Px. So ini adalah benda pertama yang awak kena buat. Okay, second step adalah awak guna long division. So dia akan jadi 2x cubed minus 9x squared plus 3x plus 4 dividekan sahaja dengan x minus 1. Okay. So buat dia macam biasa. So nak masukkan 2x cube, saya kena guna 2x squared. Okay, so nak jadi 2x cube tolak 2x squared. So saya dapat negatif 9 tambah 4. 9 tambah 4, negatif 5. So negatif 5x squared. Kemudian bawa turun yang selebihnya. So nak masukkan negatif 5x squared, saya kena minus dengan 5x. So negatif 5x darab dengan x, negatif 5x squared. Tambah 5x. So ni kosong, 3 tolak dengan 5, negatif 2x. Buat turun 4. Sebenarnya nak masukkan negatif 2x, saya kena tolak dengan 2. Negatif 2x tambah 4. So dapat kosong, kosong. Okay, jadi dekat sini, ni step yang kedua, long division. Step yang ketiga adalah nanti masuk dalam polinomial di mana Px sama dengan Qx dx. Sekejap, apa masalah tulisan saya ni? Qx dx plus Rx. Tapi Rx kan kosong, jadi sini adalah Px equals to Qx dx je lah.
So dia akan jadi Px adalah quotient kita 2x squared minus 5x minus 2. Divisor kita adalah x minus 1. Kemudian kita ada kuadratik ni kan? Tak payahlah susah payah, guna je lah kalkulator. So alpha A. Polinomial 2. So kita ada 2x squared negative 5 negative 2. So kita dapat sini adalah 5 tambah square root 41 over 4 dengan 5 tolak square root 41 over 4. Dia tak boleh difaktoriskan. So dia biar je lah macam tu. Okay. Oh tapi dia bukan nak itu kan. Dia nak write all zeros kan. Oh dah macam tu. Okay, since kita dah faktoriskan yang ini. Okay, ini je tau factorization kita. Sebab dah kuadratik ni tak boleh difaktoriskan. Dia dapat set. Okay, kita tak nak. Dia mesti kuadratik yang boleh difaktorize. Okay, kalau dia tak boleh factorize, kita tinggalkan je dalam macam ni. Tapi sebab soalan terakhir, dia nak cari write all zeros. Okay, so bila dia suruh write all the zeros, maksudnya kita kena tahu dia punya factor. So linear factor kita x minus 1 dengan 2x squared minus 5x minus 2. Tapi dalam kalkulator kita dah cari, x dia adalah 5 tolak square root 41 over 4 dengan x dia adalah 5 tambah square root 41 over 4 dan x dia sama dengan 1. So yang ini adalah root. Ini namanya adalah root. Tapi kita bukan nak root, kita nak zero. So zeros adalah without x. So zeros adalah 5 tolak square root 41 over 4. 5 tambah square root 41 over 4, 1. Okay, itu sahaja jawapan kita. Okay, semua orang boleh? Okay, so untuk chapter 6 dia sangat easy. Okay, rugi kalau awak tak boleh buat. Okay, ini pun sama. Oh tak ada dah, ada 2 soalan je. Okay, tak apalah, masa pun dah habis. Jadi awak boleh try lah buat sendirian. Saya bagi ini. Example ni awak boleh screenshot, try buat sendiri. Cari roots pula. Tadi dia suruh cari zeros kan? Yang ni nak cari roots. So macam mana nak cari roots? Awak kena factorize dia dahulu. Okay, saya bagi hint. So first factorize Px. Macam mana nak factorize? Kena tahu dia punya divisor dia. So nak dapatkan mana divisor dia? Divisor dia kena try and error. Kita bagi teknik hint Kena try and error. Guna calculator. So apa hint dia? Kena bagi kosong. Dx dia kena try and error. Okay. Try and method. Kenapa try and method? Try and error lah makcik. Okay, try and error. Error pun salah kira. Okay, guna calculator. Kena bagi dia kosong. Lepas dah dapat dia, lepas tu guna long division. Okay, lepas dah long division, jadikan dia dalam bentuk factorization. Yang macam ni. Lepas tu, root dia. Root adalah x equals to something. Okay, itu adalah untuk example 16. Okay, kalau untuk yang example 17 ni pun sama jugalah. Cumanya untuk example 17 ni, kalau perasan dia x kuasa 4. Okay, jadi kalau x kuasa 4 ni at least 2 lah. 2 divisor yang awak kena guna try and error. Tapi kalau tak dapat 2 pun tak apa je. Okay, dia 1. Cumanya nanti awak akan dapat x cube. Sama juga awak kena try and error juga. Okay, so untuk x kuasa 4, pastikan awak dapat 2 dia punya try and error. Okay, divisor ni awak kena cari 2. Untuk yang ni tak payah sebab dia x kuasa 3. Kalau awak cari 1 pun awak dapat kuadratik. Kuadratik boleh guna formula, guna kalkulator. Macam ni kita kan dapat kuadratik kat atas dia. So kita boleh guna kalkulator. Tapi untuk yang ini, bila x kuasa 4, bila awak buat, awak akan dapat cubic. Jadi awak kena juga lagi try and error. So tak payah. Selagi senang awak try and error 2 kali. Erti kata yang lain, untuk x kuasa 4 divisor dia kena cari 2. Guna try and error method. Okay. So try dulu. Kalau tak boleh nanti boleh PM saya. Okay. Lepas tu awak try lah buat soalan tutorial. Kalau malas tak apa. Janganlah malas. Okay. So kita jumpa pada 2 minggu lagi.
Mungkin kita takkan jumpa dah. Cuma ni untuk yang kelas yang ada extra nanti saya akan maklumkan dalam kelas masing-masing bila kita punya extra. Tapi kita akan buat malam lah. Yang tu kita discuss chapter 5 saja. Yang ini chapter 6 ni adalah ganti untuk kuliah kita pada minggu hadapan. Jadi minggu depan nanti waktu kuliah tak ada apa-apa yang awak kena buat. Awak boleh tidur. Okay, waktu kuliah boleh tidur. Waktu tutorial tak boleh. Waktu tutorial datang kelas. Waktu kuliah boleh tidur sebab saya dah ganti dia. Okay, so see you everyone. Thank you. Thank you, madam. Thank you so much, madam. Thank you, Thank you, madam. madam.